Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung balik untuk topik um, another method to solve second order differential equation, which is variation of parameters. Ini cara lain ya. Macam saya cakap uh, kelas hari Ahad tersebut bahawa second order kita boleh solve yang non homogen, kita boleh solve guna determine coefficient dan variation of parameters. Untuk determine coefficient, fx dia hanya terhad kepada polinomial, constant juga, kepada exponent, dan clinical pun sin and cos saja. Tetapi untuk variation of parameters, fx-nya adalah untuk semua. Maksudnya sebarang fungsi fx kita boleh solve guna variation of parameters. Dengan kata lain, sebarang second order non-homogeneous equation kita boleh solve guna variation of parameters. Okay? Okay. Jadi stepnya adalah make sure bahawa coefficient untuk second order derivative, maksudnya pada y double prime tersebut, coefficient dia adalah 1. Kalau bukan 1, jadi kena bahagikan semua dia sekali dengan coefficient bagi yang y double prime. Okay? Bila dah dapat y double prime tu coefficient dia 1, step kedua adalah dapatkan YC. Dapatkan YC menggunakan macam biasalah, anggapkan dahulu homogen, nanti dapatkan auxiliary equation. So daripada auxiliary equation dapat M1 dan M2. So terusnya dapatlah Y1 dan Y2. Seterusnya daripada Y1 dan Y2 tersebutlah kita dapatkan calculate the Wronskian, iaitu Y1, Y2, Y1 prime, Y2 prime. So ikut formula penentu untuk matrix 2 times 2, ataupun to get the determinant of the matrices 2 times 2. Okay, so daripada situ to get the determinant we get the y1 darab dengan y2 prime minus y1 prime times 2y2. Okay, dan dapatlah y w, and then you calculate the u and v. U is, the formula for u is minus integrate y2 fx divide w, and to get the v is integrate y1 fx over w. This is the mathematical process, so the integration process lah. So you need to remember how to use the integration, then combine to get the yp, which is uy1 plus vy2. Then finally combine with the yc to get general solution. Okay. Okay. So please see to the example 1. Okay, example 1 is y double prime plus y equal to second x. Jadi tengok sini, the fx is second x. If we want to solve it by a determinate coefficient, we cannot. Sebab apa tak boleh? Sebab the fx is second. Sebab untuk the determinate hanya untuk sin and cos sahaja. Okay, so step pertama adalah apa? Okay, step pertama adalah, okay, coefficient dia dah 1. Okay, jadi step pertama dah okey. So kita sebabnya coefficient untuk y double prime adalah 1. So kita jump to the step 2. Step 2 adalah we want to get the YC. So to get the YC, we need to change the y double prime to the m square, and y is 1. To get the YC kan, sama dengan kosong. So m sama dengan minus 1 square root. Tambah tolak lah. So sini akan dapat tambah tolak I. So YC is, sebab I di sini, so exponent di sini tak ada
nombor nyata, real number tak ada. So we don't have exponent 8x kat situ tak ada. So kita letak A cos X tambah B sin X. Okey, so ini kita step ketiga dapatkan W, di mana ini adalah Y1, ini adalah Y2. Bagaimana kalau kita buat okey. Okey. Bagaimana kalau kita jadikan sini cos X sebagai Y2, sin X kepada Y1? Boleh juga. Tak ada masalah ya. Boleh juga. Dan seterusnya kita dapatkanlah W. Step ketiga adalah dapatkan W kan. So W is Y1. Y1 is cos X. Y2 is sin X. Dan di sini adalah Y prime kan. Tadi ikut step tadi. Kalau sini Y1, sini adalah Y prime 1. So bedakan cos dapat minus sin. Bedakan sin dapat cos. Okay. Macam tadi saya cakap kan, kalau katakan saya letak sin dahulu, sini sin, sini cos, tak ada masalah. Bila sini sin, sini minus, ini adalah cos, kat sini cos, ini minus sin. So bila kita buat cross kat sini, jawapannya tetap sama. Kan? Cross, kenapa cross? Sebab ini adalah penentu kan, ini is the determinant of the matrices 2 times 2. So to get the determinant of matrices 2 times 2, AD is AD minus BCD is A, B, C, D kan. Jadi A times D minus B times C. So dapatlah W. W is cos X, darab cos X. So cos 2 lah. Tolak sebab minus ini sin darab sin. Cos 2. So cos square X minus sin square X is what? Adalah sin 2x kan. Macam tu kan. Sin 2x. Okay. Seterusnya apa? Seterusnya adalah kita dapatkan kita dah dapatkan yes, kita gunakan formula ni U ni, Du sama dengan negatif kurungan Y2. Y2 apa? Kalau kita declare sini Y2 adalah sin, letaklah sin. Okay. Sin X. Fx apa? Fx. Fx adalah second kan? So second adalah 1 per cos. Kemudian W. Okey, dx. Sebelum tu, ini betul ke? Okey, sini cos darab cos is cos square. Tolak kan AD, tolak BC. So tolak sini. Okey, cos darab cos is cos square. Tolak dengan sin darab negatif sin darab sin. Ini ulang balik cos darab cos dapat cos square, tolak minus sin darab sin. Jadi minus sin X. So minus bertemu minus plus. So bila plus, ini adalah bukan sin 2X tetapi ini adalah sin square tambah cos square is 1. Okay, additive trigo. Okay, additive trigo. So W is 1. So kita buat negatif. Sin bagi cos. So kini kita boleh gunakan apa ni? Sin X over cos ni. Kita gunakan apa tu? Substitution ya. U adalah cos, du dx sin. So nanti akan dapat negatif
ln kan, ln cos X plus C So sini plus lah. U adalah cos, du dx adalah negative sign. Okey, kemudian dapatkan V pula. V pula V pula adalah Y1. Y tadi 1 ni apa? Yes, Y1 tadi adalah cos kan? Kenapa cos? Y1 ni cos. Okey, ni cos Y1 adalah cos X. Tak ada minus positif. Fx adalah second, jadi second adalah 1 per cos dx. So cos bagi cos adalah 1 dx. So jawapannya x plus c. Okey, bila dah dapat macam tu, combine yp. Yp adalah u inilah u ni darab dengan y1. Y1 tadi apa? Cos kan? Tambah v, v ni darab dengan y2. Y2 adalah sin. Seterusnya dapat yp, kemudian combine dengan yc. Yc yang kita dapat ni lah, yc adalah ni mana yc? Yes, yc ni. Boleh? Okey, jadi saya nak you all cuba buat untuk example 2. Buat sebab saya akan bagi quiz minggu depan. Kelas minggu depan kita tak ada quiz lagi kan? Saya akan bagi quiz sama ada soalan ini ataupun soalan yang tadi, yang video tadi yang ada determining coefficient, yang untuk soalan 1 ataupun soalan 2. Sama ada tu saya dah beritahu dah kuisnya. Jadi you all boleh prepare, okay? Kuisnya adalah soalan ini. Saya bagi sama je soalan ini ataupun soalan yang ataupun example 1 dan 2 video yang baru tadi saya bagi. Ya? Okey. Tapi yang video tadi kena guna kat determining coefficient lah, dan video yang ini adalah guna variation of parameter. So antara 3 soalan ni saya akan buat quiz. Saya akan pilih mana-mana satu. So you all standby untuk minggu depan, okay? Okay, so oleh kerana ini quiz, saya tak nak tunjuk. Lepas quiz baru saya akan tunjuk jalan kerjanya. So you study dulu, you cuba buat dulu, dan masa quiz nanti saya akan keluarkan maybe soalan ni, maybe soalan yang ada termin. Kita tak tahu, saya akan buat surprise. Kalau katakan soalan ni nanti lepas quiz saya akan tunjukkan balik jawapannya supaya awak cek jawapan awak betul ke tak. Okay? Okay, so saya rasa kelas sampai sini sajalah. So prepare untuk quiz minggu depan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.